إلى مغفرة النار يوم الفاتح أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الصابرين والصادقين الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. Firman Allah Ta'ala yang bermaksud orang-orang yang sabar terhadap segala kesulitan dan penderitaan yang menimpa mereka di jalan tauhid, dalam itu membersihkan lorong-lorong tauhid untuk sampai kepada ma'rifat yang sebenar kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala atau berbagai ujian yang dibentangkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. حسب الناس أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون ولقد فتنا الذين من قبلهم فلا يعلمن الله الذين صدقوا ولا يعلمن الكاذبين. Apakah manusia itu menyangka cukup dengan mereka mengucapkan beriman dengan Allah sedangkan mereka belum diuji dan dicoba. Semuanya Allah Ta'ala telah menguji dan mencoba orang-orang yang terdahulu, maka ternyatalah yang benar dan sebaliknya. Sama ada bersabar mengerjakan taat atau bersabar mengerjakan akan maksiat. Dan yang ketiga sabar dan masaib. Ketiga diuji dengan kesusahan dan penderitaan dan sebagainya. Maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala berserta dengan orang yang sabar. Inna Allaha ma'as sabirin. Allah berserta dengan orang yang sabar. Sabar menahan dan mengerjakan perintah, menahan diri daripada gelakan nafsu untuk meninggalkan maksiat, dan sabar menahan diri. Yang ketiga diuji oleh Allah Ta'ala di peringkat sabar. Ada peringkat atas, peringkat reda lagi tinggi. Orang yang reda dia akan berpusing air dan manu'ain al-akhir. Ya, Tuhan uji itu kesakitan menjadi satu kenikmatan. Barang siapa yang belum merasakan nikmat dalam badan, belum lagi mengenal Tuhan dengan sebenar-benar. Pada kenal Tuhan sebenar-benar, dia akan berbahagia dan seronok manis dalam menerima hamba. Marni ahla minal asal. Satu orang wali yang sakit tak boleh gagal, dia marah. Sakit ini ahla, lebih manis minal asal daripada madu. Dia boleh rasa sakit, dia lebih manis daripada madu. Bagus itu nanti orang yang habis. Ini orang yang sabar terhadap segala kesulitan dan penderitaan yang menimpa mereka di jalan tauhidmu. Dalam tauhid Allah Ta'ala, kemudian wasadiqin, dan orang-orang yang maknanya benar, yang ucapannya keluar dari hati mereka yang tenang dengan iman
yang jauh dari dusta, kepada golongan siddiq. Berkata Syekh Ali Al-Khawas, guru bagi Imam Syarani wali zaman, la yablughu al-murid maqam as-sidq hatta yazida bi ta'zimi amrillah wa yaf'alu al-mandub ka'annahu wajib wa yajtanibu al-makruh ka'annahu al-haram wa yajtanibu al-haram ka'annahu al-kufr. Seseorang tidak akan sampai makam siddiq dengan rata, sehingga dia meletakkan perintah Tuhan lebih besar daripada yang lain, sehingga dia membuat sunat macam wajib. Yang dibuat sunat macam wajib dia, dan ditinggalkan makruh macam ditakut jatuh pada benda yang haram. Ditinggalkan benda haram macam ditakut jatuh dalam kekafiran. Maka dijaga semua. Maka duduk makam siddiq, yang siddiq hati dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wal qanitin, dan orang-orang yang tetap taat, tunduk khusyuk kepadamu dengan zahir dan batin mereka, golongan qanitin, dan tetap setia dengan Allah Ta'ala zahir dan batin dalam menjunjung segala perintah dalam bentuk pelaksanaan wajibat wal masnunat, atau dalam bentuk maknanya meninggalkan al-makruh, iaitu minal muharramat wal mamnu'at, benda yang haram dan makruh. Sebab dulu saja Islam dibina atas tapak yang besar, iaitulah fi'lul ma'mur wa tarkil manhiyat, membuat yang disuruh dan meninggal benda yang dilarang. Maka apa benda yang disuruh banyak ke bawah. Sama ada suruh jazam dibagi bawah wajib, dan suruh sebaliknya sebagai sunat. Juga larangan dibagi dua, larangan yang putus itu haram, dan sebaliknya bagi makruh. Wal munfiqin, dan orang yang menginfakkan, menafkahkan harta berupa kebaikan yang telah engkau anugerahkan, segala nikmat yang ada bagi kita, segala kesenangan dan bentuk apa ialah kurniaan min fadli rabbih, itu manapun segala kekurniaan daripada Tuhan yang mentakdir sekalian makhluk. Tidak ada satu pun daripada kita, bahkan diri kita pun dia yang punya. Maka gunakan perjalanan yang dia reda. Demi keredaanmu tanpa dinodai tindakan menyebutnya pemberian. La tubtilu wa la tubtilu sadaqatikum bil manni wal azab. Jangan kamu batalkan sedekah infak kamu bil man, dengan kumpitan, wal azab, dan menyakiti. Wal amal salih yarfa', amal yang salih yarfa', mengangkat akan oleh Allah Ta'ala. Maka kata Zainal, dari amal itu diangkat, dia tidak ada lagi dalam mula hazatul qalbi, dalam hati dia tak ingat apa yang dibuat baik, dan langsung dia tak ingat. Bermakna sudah diangkat. Kalau diingat dan cerita dengan orang lagi, menandakan amal itu tidak diangkat, amal itu telah reject. Allah. Dan tidak menyebut, jangan disebut-sebut amalan. Kalau kita buat dah kita dengan Tuhan. Kalau dia nak menyebut pada orang, bermakna dalam kalbi dia ada orang, mana ada kasih kepada pujian, sanjungan, itu menyebabkan amal itu terbatal, pahala kosong. Dan jangan menyakiti penerima, wala azab. Waktu minta sedekah ni bagi, kalau yang nak bagi RM1 dia. Lepas tu dia kata, merah, malas, dia curi badan dia besar. Padahal kawan tu sakit, dia kata, yang akan bagi RM50 RM100 dia. Lepas tu dia bercakap, sakit, nak tutup telinga kawan dulu. Itu semua dicela oleh syarak. Jangan cela, jangan menyakiti. Maka pemberian itu tak ada nilai langsung di sisi Tuhan. Kalau banyak bukan nilai, apatah lagi kalau sedikit. Wal mustaghfirin, dan yang memohon ampun kepadamu, kepada Ta'ala, dan takut pada muka dan keagungan, serta memohon ampunmu di setiap waktu mereka, khususnya bil ashar, pada waktu dini hari, waktu sahur.
yang sepi daripada berbagai hal yang menghalangi tawajuh, ya, menghalangi tawajuh, menghadapkan qalbi kepada Ta'ala waktu itu. Kebanyakan waktu itu orang bertawajuh kepada bantal dan selimut. Tidur, membuat peta air basi. Dia tidur ya, makhraj yang paling tepat disebut oleh orang Melayu kha. Kan dia tidur kha. Atau air boleh air basi boleh. Waktu itu waktu pintu langit dibuka. Ya, pintu langit dibuka 1/3 akhir malam, sulusul akhir. Ya, start dari berapa? Ketiga. Ya, malam bagi 3 berapa? 12 bagi 3 4. 12 jam. Mula matahari terbenam baru 7 campur 4 11 campur 4 15 pukul 15 tidur. Ada start Fatihat Allahus Samad. Itu langit terbuka. Tiap malam. Jangan ada orang berdoa suruh diangkat. Jangan minta istighfar semua tanam. Ya, buka kufur. Gaji besar buka kita tidur. Ya, betul dalam hadis kalau terjaga pukul 3 ke 4 lama, kemudian tidur balik, babala syaitan fi uznai, syaitan kencing dan mulut telinga. Ya, jangan kata sabar tengok, jangan syaitan kencing kat telinga, bongkar orang cepat. Paling kurang 2 rakaat mayanglah tahajud, paling kurang. Ya, saat itulah minta yang penting ampun. Wal mustaghfirin, mana manusia tak berdosa, melainkan Nabi dan Rasul itu saja maksud. Minta ampun dulu. Innahu may ya'ti rabba mujriman fali'annahu jahannam la yamutu fiha wa la yahya. Barang siapa yang balik menghadap Tuhan mati Yusuf, ya, dosa dia tak selesai, selarat dengan dosa, berkubang dengan maksiat. Ya, Tuan beri umur dia banyak 50, 80, 100 tahun, apa dia kerja tak tahu. Kereta dia potong, dia basuh baju dia, potong dia cuci. Kata Tuan beri dia tadi hitam dengan dosa dia. Maka Tuan sediakan depan fali'annahu jahannam, neraka jahannam. Ya, la yamutu fiha, dia tidak mati wala yahya, tak hidup tak mati. Boleh juga tak hidup dan tak mati. Tak hidup mati tak mati tidak, hidup tidak, apa maknanya? La yamut, dia tak akan mati sebab mati tak ada lagi di sana. Apabila orang mukmin semua dah ke syurga dan orang kafir semua dah ke neraka, maka al-maut faqad zubiha al-maut. Ya, disembelih akan maut disembelih ala surati kabshin, di atas rumput kibas. Sayyidina Jibril alaihissalam akan sembelih. Maut tu dirumputkan macam kibas, ya, isyarat bahawa tak ada mati lagi. Kalau dia ahli syurga, berbahagialah selama-lamanya. Kalau ahli neraka pun demikian, wala ya'zubillah, ya, azab selama-lamanya. Sembelih akan maut. Sebab tidak mati. Wala yahya, dah tak mati, hidup pun tidak. Sebab tak hidup, mana tidak ada hidup yang sebenar kesenangan bagi orang ahli musa, ahli maksiat. Ya, sebab maknanya para salihin, orang betul-betul beriman, dia akan cari apa ruang sahaja selain daripada dia istighfar atau taubat, apa ruang sahaja yang bentuk kafaratul dzunub, penebus dosa. Buat menjadi Tuhan ampun dosa dia, buat menjadi Tuhan ampun dosa. Itu benda itu akan jadi tumpuan, ya, untuk dia mencuci segala kekotoran agar dia balik menghadap Allah dalam keadaan bersih. Dan minta yang paling afdal waktu sahur. Waktu sangat mencabar, manusia selap kena tidur. Dapat musim bertaru. Sejuk dia ambil semayang, gigil. Tarik selimut dengan bapat tu. Dia kena buang selimut. Kalau selimut tak sampai 2 kilo nak buang, dia nak buang dia lain. Dan orang yang istiqamah rupiah malam ni, insya-Allah dalam hadis dia akan lepaskan azab kubur. Azab kubur. Lepas kalau dikekal, insya-Allah dengan ikhlas dibuat, ada kelebihan besar sekali. Mereka adalah orang-orang yang bersyahadah, mana bersaksi atas keesaanmu. Ya, itu keesaan. Satu lafaz yang sangat besar. Esa. Esa menggambarkan ketuhanan. Ya, dia tak boleh Tuhan dua. Kalau dua, batal makna Tuhan. Sebab bila dua, nak ada boleh tidak umum. Sedangkan yang Tuhan ini dikatakan sebagai dia ialah pengurus segala-galanya. Maknanya dia menjaga, dia yang mengawal, dia yang memiliki segala-galanya. Itu bahawa Tuhan. Kalau ada benda satu zarah sebesar atom saja keluar daripada Tuhan, dia tidak dimiliki oleh Allah Ta'ala, maka batal makna Tuhan. Ya, batal makna
Kalau batal makna Tuhan, mana mungkin ada makhluk. Sebab tidak boleh mengeluarkan daripada tiada kepada ada, melainkan zat mesti taraf, dia ada taraf ketuhanan. Betul ketuhanan itu akan batal kalau dua Tuhan. Ya, sebab bila dua Tuhan tak ada kat umum. Separuh ke sana, separuh ke langit, A jadi B, bumi jadi, batal dua. Ya, yang jadi langit, bumi yang tak buat, dia jadi bumi pula, langit yang tak buat. Maka dia tidak Tuhan, tapi ada benda lepas pada dia, batal makna ketuhanan. Bermakna ketuhanan mesti semua diasri dengan cara menyeluruh, terikat dengan dia. Maka oleh kerana itu mewajibkan apa? Yattasib bil wahdani. Dia bersifat dengan wahdani, yang dengan tunggal. Jadi pandanglah ketunggalan Allah dalam semua kejadian. Semua kejadian ini seolah berucap dengan lisan hal Allah mawjud yattasib bi wahdani. Allah Ta'ala mawjud bersifat dengan tunggal wahdani. Laulam yakun kadzalik lam yujad syai'un min al-awalim. Kalau tidak demikian, satu makhluk pun tak ada. Satu makhluk pun tak ada. Jadi adanya makhluk terang, benderang, menunjuk keesaan. Maka pandanglah keesaan Tuhan dalam tiap-tiap zarratul mawjudat, tiap-tiap benda yang wujud. Yang terang wahdaniyah. Maka penyaksian itu keluar syahidallahu annahu. Syahidallahu annahu la ilaha illahu. Dia kata hu, dia zikir, dia kata hu, dia kata aku lah zikir hu. Dia tak tahu nama Allah Ta'ala. Hu sekali beri isim zahir, dia ulama maksud. Hu mana dia? Dia itu kembali kepada Allah Ta'ala. Banyak dalam Quran begitu kan. Semua huwallazi la ilaha illa. Ya. Wallazi khalaqa ma fis samawati. Banyak ayat-ayat itu. Allah. Syahidallah, Allah Ta'ala bersaksi, menyaksikan oleh Allah Ta'ala. Mana Allah Ta'ala bersaksi terhadap zatnya sendiri. Apa dia? Annahu la ilaha, bahawa tiada ada Tuhan. Mana tiada ada yang bersifat dengan ketuhanan. Yang bersifat dengan ketuhanan apa? Ialah zat yang wajib. Ya, tidak ada yang sedemikian, tidak ada yang mawjud, tidak ada wujud, tidak ada yang ada. Buat ditekan. Kalau di sini ditekan buat. Tidak ada mawjud, tidak ada yang wujud, tidak ada yang ada, tidak ada yang benar-benar ada. Tidak ada yang akan ada dan tidak ada yang sentiasa ada illa hu, melainkan dia. Melainkan kata. Berarti dia kata selagi engkau itu engkau tidak kenal akan dia. Selagi engkau mana masih nampak diri engkau, aku. Tuhan tidak nampak. Ya. Selagi engkau, bila engkau tiada engkau pun engkau kenal akan dia. Kadang-kadang sufi memberi kita. Bila engkau adalah engkau tak kenal akan dia. Bila engkau tiada engkau kenal akan dia. Wah, boleh bunyi. Bila engkau tidak melawan hawa, lenyap wujudan kita dalam memandang wujudan. Mana tiada kita lagi pada hakikat. Mana kata tiada ada yang benar-benar ada. Apa makna yang benar-benar ada? Wujud mutlak, itulah wujud yang benar. Lawan dia wujud yang muqayyad, itu wujud yang tidak benar, wujud yang bayangan saja. Wujud mutlak adalah wujud yang tidak terikat dengan siapa. Ada sebaliknya wujud makhluk dipanggil muqayyad, terikat. Wujud terikat dengan dia. Semua makhluk terikat dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka wujud ini tidak dikatakan sebagai wujud yang sebenar. Timbang bayang terikat dengan buat bayang. Allah. Tidak ada yang akan ada, tidak ada yang sentiasa ada illahu, melainkan dia, yakni Allah Ta'ala, yang maha hidup sebenar-benarnya dan ya dengan kebenarannya, yang maha asal. Terdapat tak tinggal sebab ketunggalan besar. Sebab seluruh Nabi-Nabi dan Rasul membersihkan makna ya, maha asal tunggal itu memadamkan akan zulmatul syirik, kegelapan syirik, mensekutukan Tuhan, membawa cahaya nur tauhid, cahaya tauhid yang mengesahkan dengan pemeliharaannya semua itu dalam genggaman kuasa besar Tuhan yang maha tunggal. Kan Allah wala syai'an ma. Telah ada Allah Ta'ala azali, tak ada satu beserta dia, ahad, ditunggal. Aku pandang ya, membuat satu tumpuan pandangan murakabah akan ahadiyah, ketunggalan itu. Dilurus kembali balik sebelum ada makhluk ditunggal. Oh, kita nampak kedahsyatan ya.
Barulah kita kenal bahawa wujudan makhluk adalah limpah pun dia. Ya, kalau tidak bagi, dia stop seorang tadi. Ya, dia saja. Dengan kesinambungannya dan tidak ada yang selain dia. Tidak ada mana ayat hakikat dan pada hakikat. Dan yang ikut bersaksi terhadap keesaan Allah itu ialah al-malaikah, ya, para malaikat. Jadi terhadap semua nama dan sifat Allah Ta'ala yang tegak di atas zat tunggal, kerana segala sesuatu tegak dengannya. Ya, Allah Ta'ala wujud tidak ada masa. Adapun makhluk wujud dan mawujud dengan bighairihi. Apa bighairihi? Ya billahi ta'ala. Dan teguh untuknya, ya, tidak ada tempat kembali bagi semuanya selain dia. Inna lillah wa inna ilaihi. Kita dimiliki Allah Ta'ala. Inna lillah ajil kulillah wa inna ilaihi raji'un. Semua kita akan kembali kepadanya, akan kembali. Maknanya semua milik dia. Benda akan dipulangkan balik pada Tuhan punya. Tuhan punya akan mengambil semua hak dia, termasuk kita, nyawa kita, menunggu masa tadi. Ya, siapa dulu kemudian Allah. Dan yang juga ikut bersaksi terhadap keesaan Allah itu adalah ulul ilm, orang-orang berilmu, tinggi darajat. Ya, Allah Ta'ala wujud yang sebenar pun kepada makhluk ini. Sebuah malaikat dan yang la ya'suna ma amaru, tak pernah terhakkan. Kemudian daripada ulul ilm, orang yang mempunyai ilmu yang paling hebat, ya, segala-galanya asalnya mengandungi segala wa Rasulullah SAW. Ya, gedung ilmu. Orang yang berilmu dan mendapat ilmu dari berbagai manifestasi makhluk dengan citra Allah Ta'ala yang memberi pengaruh kepada makhluk melalui segenap sifat dan nama. Ya, terpampang segala sifat dan nama Tuhan dalam semua kejadian alam. Daripada dekat pada diri kita sendiri. Tapi anfusikum afala tubsirun, pada diri kamu tak tengok ke tak. Ya. Mesti maknanya begitu. Kesaksian setiap makhluk selalu kembali kepada kesaksiannya, kerana setiap makhluk qa'iman nanti. Ya. Wa ulul ilmi qa'iman bil qist, akan makna menegakkan, selalu menegakkan dengan sungguh-sungguh bil qist, dengan keadilan. Maksudnya menegakkan keadilan ilahi yang membentang, ya, di berbagai manifestasi semesta, azali dan abadi, sedia kala dan kekal semasa. Kerana la ilaha illa, la ilaha, tidak ada Tuhan, tidak ada muzhir yang menampakkan. Muzhir kita yang zahir, antara itu muzhir yang menzahirkan semua kejadian ialah illahu ladir, illahu al-azizul hakim. Itulah dia yang maha perkasa, maha menguasai, maha, ya, untuk menampakkan semua. Ini semuanya maha mulia. Al-Hakim, maha bijaksana. Semua itu asma'ul husna terpampang setiap saat bagi semua mawujudan. Ya, wujudan kita menambahkan itu Al-Aziz, menambahkan Al-Hakim, Al-Muqti, Al-Nafi'. Semua ada 99 nama setiap saat yang dipaparkan oleh Allah Ta'ala dalam segala kejadian. Kita dipanggil mazhar, Tuhan dipanggil muzhir. Mazhar tempat zahir, cermin. Yang menzahirkan dia muzhir. Maha bijaksana yang cermat dalam memelihara dan menjaga semesta, semua alam. Maknanya dia adalah Al-Qahim, ya, yang mengurus, yang menjaga segala-galanya. Habis. Kemudian setelah mencapai maqam ubudiyah, kehambaan yang sebenar, tauhid yang bersih, orang-orang yang berilmu itu lalu berkata dengan penuh ikhlas dia. Apa dia? Inna dina indallahil Islam. Ya, wa makhtalafan ladina utul kitab illa min ba'di ma ja'atuhum 'ilmun baghyan bainahum. Akan datang ucapan orang yang benar mengenali Allah Ta'ala, la inna dina indallah al-Islam ila akhir. Sallallahu